Jadi Kementerian Kesihatan Malaysia menyambut baik pelanjutan 2 minggu perintah kawalan pergerakan seperti yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebentar tadi. Ini akan memberi peluang dan ruang kepada kerajaan untuk memerangi penularan COVID-19 sebelum kita dapat menilai semula tahap keberkesanan serta keadaan semasa jangkitan COVID-19. Berdasarkan pada situasi terkini COVID-19 di Malaysia, didapati pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan telah dapat membantu Kementerian Kesihatan Malaysia membendung penularan penyakit ini kepada satu tahap yang stabil. Ini dapat diperhatikan daripada trend kes COVID-19 dan trajektori yang diunjurkan melalui kajian yang telah dijalankan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Namun begitu, ianya masih di peringkat pertengahan dan masih memerlukan tindakan pencegahan serta kawalan yang berterusan.